Salam dari Cikgu Hayati. Hari ini tarikhnya adalah 19 hari bulan Disember, hari Isnin. Okey, bagi pelajar-pelajar yang baru nak bermula belajar tentang topik function ataupun topik fungsi bagi AdMaths, jom kita lihat apa yang perlu kita tahu tentang topik ini. Okey. Topik fungsi ataupun function ini, dia berkait rapat dengan satu perkataan yang utama. Yang pertama adalah perkataan hubungan. Kita akan menghubungkan satu kumpulan terhadap kumpulan yang lain. Okey, itu bahasa yang paling mudah. Hubungan antara kumpulan pertama dan kumpulan yang kedua. Dalam bahasa matematik pula adalah hubungan antara set A dengan set B. Itu makna dia, setiap hubungan itu adalah hubungan yang sama, iaitu contohnya hubungan adik-beradik, hubungan ibu, hubungan bapa, ataupun dalam bahasa matematik hubungannya adalah perfect square, square ataupun half of the data. Okay, so tak nak peningkan kepala pelajar, kita mulakan dahulu dengan mengenal pasti apakah properties ataupun ciri-ciri yang perlu ada dalam sesuatu relation. Sebelum kita masuk kepada topik yang sebenarnya, iaitu fungsi, kita mesti mulakan dengan kataan relation dahulu. Okay, kalau ikutkan dalam ini, ada empat komponen penting yang kita perlu ambil tahu, iaitu perkataan domain, codomain, object, image dan range. Lima ya. Okey, apa itu domain, cikgu? Okey, domain adalah set of elements. Ya, set of elements yang akan membentukkan objek, iaitu contohnya kalau kita pindah, okey cikgu, yang mana satu objek, yang mana satu image, macam mana kita tengok daripada arrow diagram ni cikgu? Okey, kalau kita tengok clearly dekat arrow diagram tu, kita betul-betul kena kaji, tengok betul-betul di sebelah kiri kita ada arrow untuk menghubungkan ke sebelah kanan. Jadi permulaannya itu, ini semua ini adalah dipanggil domain. Bagaimana nak tulis cikgu? Okey, kalau nak tulis, kita tulis begini. Kita mesti, bila kita sebut tentang kumpulan, bila kita sebut tentang ahli, dalam matematik dipanggil set. Ahli juga dipanggil elemen. So domain is a set of 3, 2, 1, -2, -3. Okey, saya padam sebentar untuk nampak jelas. Saya nampak ya. Sekarang kita tunjukkan jelas. Ini adalah domain, set of elements. Okey, ataupun kita juga boleh tulis sebagai set B. Okey, next. Codomain pula cikgu? Okey. Kalau codomain pula juga adalah set of elements, tetapi apa yang dipetakan ataupun being mapped here is this. Okey, the whole set, the whole members or the whole elements in that set should be written here. It is set 9, 5, 4, 3, 1. Okay, so is it clear enough? Okay, next kita juga boleh tulis set Q. Okay, perkara yang ketiga iaitu objek. Apa yang membezakan domain dengan objek, cikgu? Domain dengan objek adalah, yang pertama, tiada tanda set. Yang kedua, hanya yang mempunyai pemetaan. Okey, dalam kes ni, setiap domain itu ada pemetaannya. So, setiap domain ada pemetaannya. So, makna dia kita pun ambil 3, 2, 1, negatif
2, negatif 3. Okey. Bagaimana dengan imej cikgu? Okey, imej pula adalah hanya elemen yang dipetakan sahaja. Makna dia tidak semestinya keseluruhan kodomain dianggap imej. Jadi kita kena berhati-hati. Apabila yang dipetakan sahaja iaitu 9, 4, 1. So kita tulis 9, 4, 1. Dan range pula adalah set of images. So set 9, 4, 1. Okey, faham ya? Ketiga, lima-lima kataan ataupun term ini adalah sangat penting untuk semua pelajar kerana inilah asas bagi pemahaman fungsi seterusnya. Okey, next one. Bila cikgu tadi cerita tentang lima term itu, cikgu ada sebut tak kataan relation? Ya, cikgu ada sebut kan kataan relation. Kenapa cikgu tak sebut tentang kataan function? Sebab daripada relation itulah baru kita boleh mengenal yang mana satu adalah function ataupun yang mana satu adalah fungsi. Okey? So, kita pun teruskan. Okey, ada berapa jenis relation atau how many types of relations do we have? Okey, dia ada 4. Iaitu yang pertama, kita tengok objek dipetakan hanya pada satu image. So, satu objek kepada satu image ataupun one object goes to one image. Okay? So, if one object goes to one image, this is called one-to-one. Okay? Inilah dipanggil one-to-one. Okay, next one. Bagaimana pula dengan yang ini, cikgu? Okay, yang ini kita memang kena teliti. Yang pertama, mata kita ataupun kita tengokkan 4. Okay. Apakah yang objek 4 dipetakan kepada image apa? Okay. Dengan arrow yang kita nampak ini, imejnya adalah 2 dan lagi satu adalah 2. Negatif 2. So, dia mempunyai lebih daripada satu image. Okay. Kita mulakan pula dengan 9. 9 ini dipetakan kepada 3 dan dipetakan kepada negatif 3. So, adakah ini one-to-one? Apa sifat one-to-one yang cikgu ajar tadi? Sifat one-to-one adalah satu objek dipetakan hanya pada satu image. Manakala di sini, satu objek dipetakan kepada dua image. Betul tak? Okay. Maka dengan itu, ini adalah dipanggil jenis ataupun jenis hubungan ataupun types of relation ini dipanggil one object goes to many images. Okay, next one. Kita pergi soalan seterusnya. Kita teliti sekali lagi macam cikgu ajar. Ada satu objek pergi ke satu image dan ada lagi satu objek pergi pada image yang sama. Okey, hati-hati. Apa yang kita boleh ungkapkan di sini? Ada dua objek pergi ke satu image. So, ini dipanggil many to one. Okey, next one. Jenis yang begini pula. Alamak cikgu, banyaknya anak panah. Itu yang dikatakan kita perlu berhati-hati. Kita perlu lihat 4 sebagai objek. Di manakah dia berada? Sekarang dia dipetakan kepada prime dengan even. Makna dia sekali sekilas pandang, kita nampak one to many. Tapi kita tak boleh berhenti di situ saja. Kita cuba pula tengok yang lain. Kita nampak tak kata 9 dipetakan kepada even, negatif 3 juga dipetakan kepada
even. Okay. Okay, dah lari dah pula. Even. So, tak kala kita nampak dengan mata kasar kita bahawa yang tadi, yang mula-mula tadi, 4 kepada prime itu dan 4 kepada even itu seolah-olah one too many. Tapi pada masa yang sama, ada juga many to one. So, kombinasi many to one dengan one to many adalah many to